ఐబోన్ గెలి పిలిగన్నా శ్రీ నెట్వర్క్ యూట్యూబ్ ఛానల్ ఎక్కడ ఇయాలు వల సిరుదునామ ఒన్న వేళ అదత్ ఎక్కుతు వెన్నే శ్రీ నెట్వర్క్ తింగిన అలుతు ఇడుగక్ ఒన్న యాలుని వాళ్ళ అదత్ గినామ అలుతు ఇడుగక్ వాళ్ళ యూట్యూబ్ ఛానల్ కరన వేళ తమ మే వీడియో అదత్ గినావే వాళ్ళ యూట్యూబ్ ఛానల్ లకి వీడియో ఎక్ అప్లోడ్ కరన కొట నత్త వీడియో ఎక్ హదన కొట వాళ్ళకి వీడియో ఎకట నో కోపరేట్ మ్యూజిక్ కోపరేట్ నది మ్యూజిక్ లేసిన్ పాస్ వింగ్ లబా గాన పులన్ క్రమయక్ తమ వీడియో కథ కరన Walaupun kita tidak tahu musik kerang, walaupun video red kerang pasti, walaupun video itu copyright pasti ini pulang. Insa copyright nanti audio music sound effect erkan, walaupun video itu red kiri betul ini copyright pasti ini. Insa walaupun anime ada main video itu, walaupun walaupun video itu kahdan aku tu walaupun YouTube channel upload kerana insya Allah main video itu kahdan di anime ada copyright nanti no copyright music walaupun video itu red kerana anime ada kurduin. Insa main video itu skip nukur istirahat balan, kalau udah kata kata kamu istirahat kini, ini nang apa video kata itu video kerja. Video kerja ini kali, mari kita lihat alat kerja na, paling jadi nol bar subscribe button ini klik kala, mari kita lihat video itu nanti illah sih na, eva game subscribe button ini klik kala pasti, tak perlu beti na, bell like ini klik kala na, amat keren nih pa, eva game tahu tuh yang udah balan na, video ke share kala na, amat keren nih pa. Ini pasti ada kerana tiada, macam ni. Macam ni paling hari gila, buat macam tiada ni audio library gila. Anu ni touch kerana. Ini pasti ada macam tiada ni free music kelar dia, buat macam ni. Mereka play kalau barangnya keluar, mereka play kalau pernah na. Play orang mata mereka play kalau pernah na. Ini bagi meten kami kalau orang mereka meten kami play kalau balas kalau galap mereka meten kami me tiada download kira, ini trust kalian. Jadi kalau ada, ini download kerjanya macam ni. Jadi no, main music orang main kaku ada, bagi video kaku dah di add kerana pulau meva. Kisah copyright tak ada ni, naya bagi no copyright music ni siapa lah? Orang ada, ayo, ini korang nak tahu heh ini apa? Mereka guna music tino orang, orang kemati music kat tu orang kan? Jadi no, download kalau, bagi video add kerana. Jadi kalau kisah perasaan kerana copyright perasaan kerana, bagi video ada kek music kerana dah korang copyright perasaan ni pulau. Ikan ni naya mihra, orang ada main video ke, main video senda, main audio atau music add kerjanya mungkin, walaupun kita perasan kerjanya. Ia bagi walaupun itu tapi kita memang sound effect kira. Walaupun sound effect, tapi bagi kita hekaya waktu itu, mereka udah pernah, mereka apa kita play kalau pernah nama. Buat kerana tu ni, me sound effect tu betul kan? Me download kira dino, me klik kerana, otom download dino. Itu korang, api dek, me kat, api dek, api video dadi, me sound effect add kalla, video hada kerana me hekia lagi dino. Me buat terus, no copyright pasnya kene nae. Ini sahaja video dek, audio, valin, ada nene copyright, badi ni nae me buat, me api YouTube channel kerana, me audio lab ni dino, dek, me dia nae sound effect sah. Music, laba gana, bagi video kita, aktif feeling, walaupun kita pernah pernah, kisah pernah kena ni, ini sah, minggu ini dua video ada di, walaupun tenteng minggu ini, music, netan tenteng kalau tiada sound effect kahani pa, ini untuk apa kita lagi hilang, betul na, audio library hilang, bagi audio sah, sound effect,
එතන මියුසික් සහ සවුන්ඩ් ඉෆෙක්ට් ලබාගෙන ඔයගේ වීඩියෝ එකත් අදී ඇඩ් කරන්න ඒක වාර ගොඩක් වැදගත් හරි අරුණි මගේ වීඩියෝ බලන ඔබලාට ස්තුතියි නැවතත් මේ වගේ අලුත් වීඩියෝ එකක් කරන්න